pemikiran dan sedikit demi sedikit. Kemudian tahun demi tahun, 5-6 tahun, dia akan berubah. Saya ceritakan satu kisah seorang ulama. Dia ada seorang sahabat yang tidak bersolat. Dia mengambil masa tempoh 5 tahun untuk mengajak dia sembahyang. Dia berkawan selama 5 tahun. Sampai hati kawan itu diberikan kepada dia, baru dia ajak solat. Mana benda ni berhajat kepada kesabaran. Al-Imam Hasan al-Banna rahimahullah orang yang positif tinggi. Amal dia besar. Angan-angan dia tinggi. Setinggi langit. Dia ada kawan dia berfahaman sosialis. Jadi Hasan al-Banna bila masuk sekolah, dia pergi sekolah menengah, dia bagi salam kepada kawan dia. Assalamualaikum. Kawan dia amat benci Hasan al-Banna. Benci sangat. Dia tak pernah jawab salam Hasan al-Banna. Ni katakan 5 tahun. 5 tahun tak jawab salam. Lama. Kemudian satu hari ketika dia tanya Hasan al-Banna, Tuan Syekh, kenapa Tuan Syekh bagi salam kepada saya? Sedangkan Tuan Syekh tahu saya dibenci Tuan Syekh. Dia sebut itu, saya benci Tuan Syekh. Apa jawab Hasan al-Banna? Saya bagi salam sebab saya sayang kamu. Lemah hati. Kemudian dia ikut Hasan al-Banna, ikut perjuangan Hasan al-Banna, baca maksurat dan sebagainya. Kerana Hasan al-Banna berjiwa yang cukup besar. Kalau kita nak jadi pendakwah, itu yang kita perlukan, jiwa yang setinggi lagi. Okey? Terima kasih. Ada soalan lagi? Waalaikumsalam. Macam mana? Okey. Kalau kita pergi khusus image, dia ada konsep yang dipanggil lady first. Lady first maksud apa? Kita dengan salam sehingga perempuan tu ulu ataupun tidak ulu. Di barat dia begitu. Jadi kalau ada saudara mara yang ingin ulukan salam, apa yang patut kita buat? Kita letak tangan macam ni. Okey, begitu. Mana dia kita hormat dia, tapi tidak mengejauhkan dia. Dia itu dia. Itu dia body language mengajar orang tentang so kita buat begini, oh dia faham saya adalah orang yang menghargai diri saya, jadi saya tidak bersalam. Melainkan dalam keadaan kalut, kita tersalah dan sebagainya, kita istighfar kepada Allah Ta'ala. Itu saja. Kalau bagus, sediakan sarung tangan. Okey, sarung tangan kalau tersalah itu insya-Allah dimaafkan. Tapi kalau bagus itu kalau kita yakin, kita letak di tangan. Okay. Malah kalau kita sarung tangan itu lebih ringan, dia punya bentuk kumpul. Sebab kita tidak kena pada kulit. Itu cara yang paling terbaik. Okey, tapi lepas tu kita istighfar. Kadang kita tak dapat elok. Okey, dia jadi macam tu, salam juga. Okey, kita istighfar selepas itu. Okey. Di sana tidak ada? Di sana menanti, di sini menunggu? Tak ada. Okey, silah. Waalaikumsalam. Itu pentadbiran banyak cara kita berfikir. Mana kalau seorang doktor dalam mata dia ada 20 jalan untuk rawatan. Begitu cara seorang pendidik dia merawat penyakit masyarakat dengan menyatakan Ramadan tak mendidik kita sebab banyak dosa. Itu dari sudut pandangan yang satu memberi dipanggil punishment. Dalam sudut psikologi, manusia ini berhajat kepada dua bentuk, punishment and encouragement. Kadang-kadang diberi slogan macam tu, tapi kalau tak berjaya, bagi encouragement. Walaupun dia bawa dosa ke dalam Ramadan, insya-Allah Ramadan akan menyucikan dia. Sebab Nabi sebut apa? Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahuma. Ramadan ke Ramadan itu dia dapat menghapuskan dosa di perantaraannya. Jadi kita sentiasa memberi harapan. Pendakwah perlu memberi harapan lebih banyak daripada memberi ancaman. Kerana harapan ini, macam sebagai contohlah, saya sebagai doktor, puan datang kepada saya. Saya tahu puan ada penyakit. Mungkin contohlah, wa'alaikumsalam, dalam masa 3 bulan puan akan contoh-contoh KO contoh dia. Kita pun cerita ke orang tu, makcik dalam 3 bulan makcik akan KO. Agak-agak 3 bulan kan, esok dia meninggal. Esok dia meninggal.
Sebab itu kita bagi psikologi, ilmu yang sangat penting dipelajari oleh pendakwa, oleh ibu bapa, oleh doktor. Sebab psikologi bukan ilmu doktor, tapi dia penting sebab macam mana dia nak bertutur dengan pesakit yang bermasalah. So kalau kita baca buku medik, dia ada satu ilmu yang dipanggil psikologi. Dia just tahu je di perubatan. Dan pendakwa amat penting membaca psikologi sebab psikologi ni dia terbagi pada dua, insan, individu dan masyarakat. Psikologi masyarakat berlainan dengan psikologi individu. Dan individu terbagi pada kanak-kanak, remaja, orang tua. Dan cara kita bercakap amat berlainan. Dengan kanak-kanak, dia ada menuntut pada body language. Misalnya, bila kita nak menasihati budak-budak, jangan nasihati ketika berdiri. Kita duduk sama rendah dengan dia. Mana kita duduk, kita bercakap dengan dia. Sebab dia akan melihat orang tu sayang dia. Tapi kalau kita berdiri, kita bagi nasihat kepada dia, dia nampak kita macam Firaun. Jadi dia tidak dapat kita nak pukul dia. Okey. Sebab itu kita tengok bila misal saya sebut kita macam berlutut pada dia, dia nampak macam dia sayang. Jadi nasihat lebih dekat. Begitu kita katakan dalam dunia begitu, kita tak nak bagi orang putus asa dengan Allah. Cuma itu kadang-kadang digunakan pada time yang tertentu. Selalunya pendakwah akan menggunakan bahasa-bahasa yang indah. Innallaha yaghfiru dzunub. Allah Taala mengampunkan dosa kita seluruhnya. Dikatakan oleh ulama, kalaulah orang yang bunuh 100 orang pun diampunkan dosa, saya kira tak ada yang bunuh 100 orang lagi di sini. Ada yang bunuh orang dah? Tak ada lagi. Jadi mana tak kalah seorang tu bunuh 100 orang masuk syurga ni, tak bunuh orang lagi. Yang bunuh pun nyamuk dengan lalat je. Jadi tak ada jenayah yang besar. Jadi insya-Allah kita sentiasa memberi harapan kepada masyarakat. Siapa yang boleh menutup pintu pengampunan Allah melainkan Allah Taala. Ada soalan lagi di sana? Saya kira tidak ada, saya mohon keafan dan kita mendoakan kesejahteraan kepada warga JKR. Selamat menyambut Hari Raya dan bershopping awal. Dan saya minta maaf apa kekurangan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan hidayah dan taufik dan kasih sayang di antara para staf. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Al-Fadil Ustaz Ahmad Fawaz bin Fazil. Kalau sini ada Elias Ali ya. Okay, dengan itu majlis mengucapkan syukur alhamdulillah kerana telah selesailah sebenarnya program Semarak Ramadan kita pada pagi